Tapi simpan pun mau mati ya, setengah jam. Boat, boat, boat. Okay. Mau pergi mana? Pusing? Oh, iya. Mana dia pergi sekarang? Sana, sana. Sana, sana. Boleh, boleh. Oh, mau ikut dia? Ha. Kasi lock sikit. Ini rampau longgar ni. Kasi lock sikit. Itu boat. Sikit lah, kasi fight tengok macam mana. Berat tak? Tak ada. Berat kan? Okey lah. Ya. Kan dia tengah lari. Jangan lagi kau pump. Boat lalu dia tak lari ni. Eh, dah kena ni. Taruk, taruk ni sini ni. Mati ni. Wah, steam je aku. Lompat sikit. Ucut. Kayu kan dia patah balik, dia patah balik. Kayu laju, kayu laju. Belum lagi tu. Takut dia patah balik je. Tak ada surang tu. Ucut. Alamak. Kau. Oh, lucut lah. Aduh.